Jinjang. Tim Jinjang maka ano, tim Pascal. Main ka burung? Dong, kedong dong. Sepun. Pemundaan sepun. Main bol. Bola sih. Main kau burung. Ya, belak kele. Oke, kedong dong. Panang leang si dong. Halo. Accident. Pelawakun. Global cast dong. Ah, kedong, dong. Oh, bola. Pahit. Ayo lah. Kalah baik. Nah. Main dong. Aku bersiga. Mau ke siga lu. Main ke burung. Oke.
Kak rakaman satu. Nah, 10-0. Blast kosong, wala. Pagi kosong. Main ka burung, tuang dia. Man, habis. Pagi kosong. Tuan. Tuangun. Tuan. Main. Bagi kosong. Main ke burung. Satu. Oke, dalam sejarah. Tiga rukam. Habis. Keluar ya. Tuang saja. Alam gi pasuk injin. Terus play. Oke, pecah sudah telur. Pecah sudah. Main ke burung. Play. Paminat lo. Nah. Oke.
Habis. Mantap.